Syukur Alhamdulillah, pada hari ini bertempat di Institut Kemahiran Mara Lumut, Rehbat telah pun selesai majlis penyampaian sijil kepada seramai 242 graduan yang majoritinya daripada negeri Perak yang berkhusus dalam bidang perusahaan kecil sederhana di tiga lokasi di Taiping, Ipoh dan juga Lumut. Jadi Perhebat juga merakamkan ucapan terima kasih kepada agensi-agensi kerajaan dan swasta di seluruh negeri Perak yang begitu ramai sekali hadir untuk bersama-sama Perhebat meraihkan majlis penyampaian sijil ini. Juga Perhebat mengucapkan terima kasih kepada OBJ daripada negeri Perak yang dihormati Datuk Kenal Besara Syahrudin yang sudi untuk hadir menyampaikan sijil kepada semua graduan. Melalui kita punya jaringan networking dengan agensi di negeri ini, contoh daripada Pharma hadir, Jabatan Pertanian, daripada Perbadanan Kemajuan Negeri Perak, begitu juga daripada persatuan-persatuan veteran yang ada di negeri Perak ni, Persatuan Veteran Navy, Persatuan Veteran ATM dan juga Jabatan Haiwan Veteran yang turut semua hadir. Jadi di sini juga banyak peluang-peluang yang diberikan oleh pihak Obama, pihak PKNP, Badan Kemajuan Negeri Perak, untuk graduan-graduan ini meneruskan latihan khusus jangka pendek bagi kejayaan kedua mereka, khususnya dalam bidang pertanian dan ternakan. Okey, terima kasih. Pada hari penyampaian sijil kepada ahli-ahli Perhebat yang telah melaksanakan kursus mereka sama ada 3 bulan atau 6 bulan kepada pegawai dan juga dalih bangkat. Jadi pada tahun 2021, 2022, 2023 ni Perhebat dilihat telah mampu untuk menganjak lebih ke hadapan dengan mengadakan lebih banyak program ataupun kursus-kursus yang terkini untuk ahli-ahli apa yang akan menamatkan muatan. Dan dengan adanya kursus reskilling atau dan juga upskilling ini, saya berpendapat bahawa ia satu perkara yang amat baik dan amat kita nanti-nantikan, dan diharap anggota-anggota tentera yang menamatkan muatan ini akan lebih berdaya saing dengan orang-orang lain di luar sana. Jadi saya berharap dengan adanya juga kolaborasi Perhebat dengan jabatan-jabatan kerajaan, ya, jabatan kerajaan dengan NGO-NGO, dengan syarikat-syarikat, dengan ini market orang anggota tentera ni, tak kira berbagai apa skill yang ada ni, pasti akan diterima dengan lebih baik. Dan saya menyeru kepada pihak-pihak, juga pihak-pihak yang di luar sana tu, kerajaan ataupun mahu jabatan swasta dan juga syarikat-syarikat, menerima baik akan veteran yang telah memberi sumbangan yang begitu besar kepada negara. Terutama saya juga seorang ahli veteran yang telah bersara lebih 14 tahun, 15 tahun lamanya, dan kita mengharapkan bahawa pengorbanan kita kepada negara ini diterima oleh masyarakat keseluruhannya. Dan juga saya juga ingin menasihati kepada veteran-veteran, bakal veteran ini, kita dapat duit, seterusnya kita dapat duit agak banyak, pencen agak tinggi selepas bersara ini, gunakanlah duit dan juga simpanan yang selama ni dengan apa digunakan dengan lebih baik, jangan membazir, ya, gunakan sebaiknya untuk masa depan, kembangkan industri yang memang telah dirancangkan. Tahniah kepada veteran, semoga terus maju jaya.